レジェニー。Hey, <laughs> ingin merakamkan ucapan terima kasihlah kepada sahabat TikTok yang bernama Fazil ini ya eh. kerana dia begitu uh, cakna dan cerakin a eh, uh, memberi video-video uh, yang menariklah uh, mengenai tahap uh, jalan raya tahap keselamatan jalan raya uh, di jalan uh, hubungan uh, Greek Jeli a eh, uh, FT04 dia kata. Uh, uh, jadi baru-baru ini kita dikejutkan dengan uh, kemalangan <coughs> Uh, yang membawa uh, kematian uh, 15 uh, pelajar UPSI uh, di mana bas itu apabila dia kona di kilometer 56 uh, uh, dia terbabas uh, kalau ikut daripada video yang ditunjukkan yang diviralkan dia laju orang kata dia laju tetapi pemandu bas itu uh, dia kata break dia gagal berfungsi uh, dan keluar saja daripada hospital kena remat dan uh, Menteri Pengangkutan berkata stop make the the the, the statement uh, JPJ akan uh, akan membuat uh, kajian uh, forensik uh, begitu juga dengan Puspakom untuk menentukan betul ke brake ini gagal. Okey itu isu isu bas uh. sekarang ni kita bercerita mengenai isu jalan, kualiti jalan. Tuan-tuan uh, banyak dah uh, rungutan, uh, komplain uh, kepada JKR uh, Uh, kalau saya membaca daripada komen-komen uh, di, di, di Facebook, di TikTok eh. tapi itulah kualiti dia dan uh, yalah, sekarang ni orang mempertikaikan eh, bajet RM75 juta yang diluluskan pada tahun 2023 mula-mula tu RM45 juta lepas itu uh, PMX pada Ogos uh, 2023 uh, tahun 2023 tambah lagi RM30 juta dan uh, hasilnya kita nampak eh uh, inilah kualiti eh uh, 75 juta. Kalau kita tuan-tuan tengok eh uh, macam mana puak kontraktor eh uh, mereka membuat tampalan. Eh uh, membuat tampalan dan kita melihat eh uh, kalau kereta tu pe laju, kereta tu boleh fly. Boleh terbabas tuan-tuan dengan lampu pula tak ada uh, waktu malam eh uh, tak ada uh, orang kata apa papan tanda yang mengatakan perlahan uh, jalan mendap tidak ada uh, saya pun heran tuan-tuan uh, adakah di sepanjang jalan uh, Greek Jeli tu ada petugas-petugas JKR yang memantau kualiti jalan uh, dari segi lubang dari segi jalan mendap dari segi uh, orang kata apa tanah runtuh eh uh. Ada ke? Kalau kita melihat begini tuan-tuan, siapa kontraktor yang diberi tanggungjawab menampal jalan yang teruk sebegini rupa? Kalau saya lah, saya bawa saya punya motor tuan-tuan dengan speed yang tak adalah laju sangat kan? Saya ingat patah saya punya osoba. <laughs> patah saya punya osoba tuan-tuan. Jadi uh, uh, apa yang ditulis di sini? Ya? Uh? Uh, Ya macam saya cakap tadi lah kan Ogos uh, 2023 PMX tambah uh, 30 juta uh, untuk membina semula sebahagian laluan FT04. Jadi uh, peruntukan ini uh, uh, telah digunakan bagi pelaksanaan kerja-kerja menaik taraf dan penyelenggaraan di beberapa seksyen critical FT04 uh, di mana turapan semula oki okay, pembaikan perabot jalan, pembaikan jambatan, lampu isyarat, ah. Eh, berkala pavement dan turapan. tapi kalau kita tengok eh, tempat kejadian baru-baru ini. line pun tak ada tuan-tuan. itu dipanggil perabot jalan. line pun tak ada. tiba-tiba menteri nak mai line pun jalan. itu yang saya kata. kalau saya melihat menteri kerja raya Alexander Nantalinggi, Linggi. kalau ikut statement dia semua terbaik tuan-tuan. oh jalan tak ada masalah. Uh, uh, dah dapat dah, orang kata apa, uh, maklum balas uh, daripada pihak JKR, daripada whatever lah uh, yang uh, akan dibuat penambahbaikan. Tapi itulah saya kata, menteri sekarang ini, kena turun padang. Kena turun padang. Okey lah, saya nak bagi kredit lah, menteri mana yang bagus lah. Uh, Steven Sim, nombor satu. Itu menteri yang terbaik lah bagi saya, dia bersiaran. Saya saya kenal uh, Kementerian Sumber Manusia ini melalui Steven Sim. Kalau kalau sebelum ini siapa pun yang jadi menteri di Kementerian Sumber Manusia tak heran pun tuan-tuan. Tak heran. Tapi Steven Sim ini kerana media sosial dia dia turun bawah, dia tengok apa yang perlu dibuat. Menteri apa lagi? Miti, okey, bawa pelaburan. Menteri apa lagi yang yang begitu cakna dan cerakin? Kita kena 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 faham. Menteri ekonomi, Ha kena puji lah. Kan uh, menteri apa lagi? Uh, menteri pengangkutan, uh, dari segi uh, pendigitalan uh, JPJ terbaik Anthony Low. Sekarang ni nak nak renew road tax semua semua melalui uh, uh, di hujung jari. Jadi uh, apa yang saya nak tekan kat sini, kita sebagai rakyat Malaysia kita kena mainkan isu ini. Uh, kita nak uh, menteri kejaraya raya ini membuat satu apa kerja-kerja yang orang kata kalau ada peruntukan itu di mana benda itu dibuat. dan dalam isu ini ada orang mengatakan semua kerja telah disiapkan secara berperingkat antara Julai hingga Ogos 2023 melibatkan kos sebanyak 55.73 juta berdasarkan tahap kerosakan jalan yang dinilai melalui pavement condition assessment PCA di FT04. Saya pun tak tahu siapa dia saudara Fazil ini adakah dia engineer eh? Eh, dan pada tahun 2024 sejumlah 7.2 juta telah diperuntukkan bagi pelaksanaan pelbagai kerja pembaikan di beberapa seksyen lain di laluan ini eh? entah siapalah yang tulis demikian dalam FB Menteri Kerja Raya Era Bandani menang hari ini wow ada orang tulis ke ni kalau tulis yang ni maknanya Menteri Kerja Raya kena buat satu sidang media tunjuk gambar di mana kerja-kerja pembaikan ini dilakukan Kalau tulislah Malah dia kata Ketika posting ini ditulis Masih banyak Besi penghalian jalan rosak Terbiar di uh, Bahu jalan Malah terdapat juga Mendap serta dahan yang tunggu masa nak gugur Saki-baki pokok tumbang banyak lagi di bahu jalan Itu sebab ramai saran kat Menteri Era Padan Madani menang hari ini ambil langkah proaktif turun secara diam-diam tinjau sendiri laluan FT04 JRTB antara Greek dan Jeli. Laporan di atas kertas selalunya tak sama dengan keadaan sebenar di lapangan. Terbaik sahabat saya Fazil. Ini yang saya katalah menteri ini ialah dia sibuk. Dia sibuk, dia banyak kerja. Projek sana, projek sini. Tapi apa yang berlaku di Greek jeli baru-baru ini membuka mata tuan -tuan. betapa tahap kualiti jalan kononnya bukan sebab gelap bukan itu bukan isu kemalangan kepala otak dia pengarah JKR minta macam cakap apabila orang cakap lebih-lebih tiba-tiba lampu akan dipasang lampu solar saya saya bukan nak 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 orang kata anti kepada pegawai kerajaan tidak. Nah, kita sebagai jabatan Kerja Raya harus memainkan peranan uh, yang yang hebat uh, untuk memastikan uh, jalan raya ini dalam keadaan yang optimum, yang terbaik uh, supaya rakyat Malaysia boleh you know uh, menggunanya tanpa rasa ragu uh, uh, takut. Kalau saya tengok tadi ya, uh, macam mana pavement itu mendap dan kereta tiba-tiba laju uh, boleh terbang uh, seperti gajah eh gajah mana boleh terbang <laughs> itulah saya harap rakyat Malaysia mendesak uh, kita harus desak uh, Menteri Kerja Raya untuk uh, memberitahu uh, bajet 75 juta itu uh, uh, daripada tahun 2023 sehingga uh, hujung tahun 2024 apa yang telah dibaiki di mana tunjukkan secara visual buat satu press conference ha, untuk menunjukkan betul JKR yang buat. Tapi kalau saya tengok tempat kejadian, jalan tak ada line saya minta maaf Menteri Kerja Raya ha, kaki tangan JKR tidak membuat kerja dan tidak memantau jalan itu dengan baik. Itu sahaja bagi saya cukup cukup memalukan kualiti jalan kita chạy chạy chạy